eh uh, sukan pun dimainkan a uh, mengikut kaum sebelum yeah, ni yeah. kan Cina main basket uh. India main kriket orang uh. Melayu main bola <laughs> main bola okay. Selamat datang ke podcast Richard Susawan ha uh, dalam a uh, Episod kali ini saya ada seorang rakan uh, rakan usahawan juga uh, tapi dia punya bidang sedikit berbeza. Sebelum-sebelum ni kita banyak uh, temu bual uh, usahawan dalam bidang F&B, uh, dalam bidang agriculture. So hari ni dah mula kita uh, jemput rakan-rakan kita yang sedikit dalam bidang uh, tech. Ha uh, kan, Di bidang IT kan. So kita nak gerak ke arah teknologi jugalah. Jadi uh, bersama saya hari ini uh, saudara Abdul Mutalib. Uh, apa khabar? Baik, Assalamualaikum semua. Selamat datang ke podcast Richard Susawan. Terima kasih, terima uh, jemputan. putan. Uh, jadi uh, dengan uh, Abdul Talib ni pun, uh, cerita ni pun best juga. Uh, saya dah sempat uh, kenal lah, dah kenal uh, beberapa tahun kan. Uh, tapi ada beberapa detail yang saya sebelum ni tak tahu kan. <laughs> <laughs> jadi hari ni kita nak bongkarkan dia punya rahsia <laughs> sikit kan sambil kita sharing-sharing okay. apa, -apa <laughs> semua kan. Hmm. So uh, tujuan kita buat uh, podcast ni, uh, for your information lah eh. Uh, basically kita nak buat sharing uh, supaya mungkin ada benda-benda yang uh, kau implement dalam kau punya bisnes uh, dalam membangunkan kau punya app, uh, dah, dah cerita app kan ha, uh, yang mungkin usahawan kat luar boleh boleh uh, dapat information, um, dapat idea uh, untuk upgrade kau punya bisnes and also a platform untuk kita buat networking lah. Ah uh, dekat sini kita akan share uh, kau punya social media handle hmm. so that kalau diorang orang nak kenal dengan kau dia boleh connect wow. dengan kau dekat social media. Okay. Jadi tak perlulah kita pergi buat networking kat luar aja all the time <coughs> kan. So hmm. kalau tak sempat uh, kita boleh gunakan platform Richard Susawan ni untuk network dan kembangkan orang punya kenalan lagi ya. Yeah? Okey so um, sebelum kita tanya soalan banyak-banyak kan uh, mungkin boleh perkenalkan uh, diri kepada audience dulu. Okey uh, so dia orang kenal sikit. Alright, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua. Saya Abdul Mutalib Sukarnain. tapi biasa L panggil Talib lah. Okay, uh, Talib. So, uh, saya salah satu founder kepada Get Hired Senia Berhad. Uh, kita orang buat ni, buat satu platform lah. Satu platform untuk memudahkan orang-orang uh, yang berkemahiran untuk mendapatkan pendapatan. Okay, yang kebanyakannya orang-orang yang berkemahiran ni uh, really affected during pandemic. Hmm. So, dia orang pun underserved community lah yang tak di uh, tak di cater sebelum ni which is we try to give uh, some solution untuk memudahkan cara dia orang mendapatkan tempahan ataupun hasil jualan. Okay. So, uh, brief introduction eh. Mungkin uh, mungkin audience kita yang baru kenal lah, yang baru kenal uh, Talib, mungkin dia orang tak berapa faham kan bila kita cakap pasal app, pasal platform uh, untuk get hired ni kan. So mungkin uh, kita boleh start dulu. Ha hmm. uh, apa uh, back story sikit kan? Back story kan. Ha uh, bila kau start? Okay. Uh, bila kau start? Dan juga okay, mungkin though. sebelum tu, uh, hmm. latar belakang, latar belakang yeah. uh, apa engkau lah sebelum right. buat buat uh, apa platform hmm. platform Get Hired ni. Okay. So aku pun tak tahulah sebab sebenarnya aku ni student sekolah asrama. So, Ketahun okay. belajar belajar sains lah belajar ha, kan. Belajar science, lah. science stream. Tapi dapat uh, rezeki untuk sambung pelajaran dalam bidang social science, okay. social science okay. which is human resource development. Okay. Pembangunan right. sumber uh. manusia. Mm. Aku one of the first, no, first batch uh, lah, first mm. batch mm. dekat mm. UTM dulu to do uh, pembangunan sumber manusia. Okay. So, mm. kita orang pun rasa macam apa benda sumber manusia, uh. pembangunan sumber manusia uh. <laughs> ni. Lah. Human uh. development. So, tapi my prof uh, give me one word, satu perkataan yang membuatkan aku rasa Okay, aku tak nak tukar course lah, mendingan uh. macam uh. best lah. Uh, uh. Which is, uh, sebab UTM kan adalah satu universiti yang menghasilkan jurutera dan okay, sebagainya. Yeah. Banyak, so, aku banyak. expect masuk universiti tu aku nak jadi engineer Aku nak jadi lah. engineer lah. Ya, yeah. <laughs> mesti aku nak jadi engineer. <laughs> ha. Tapi Prof aku cakap tu time tu, "Lep. Human resource ni more powerful daripada engineer. Oh, Because okay. we are human engineer. Human engineer. Uh, so ha. kita yang in, kita yang develop the human dalam dalam satu-satu syarikat. Okay, dan okay. kita punya policy uh, our atau method yang menentukan pembangunan seseorang insan hmm. tu. So itu aku bagi aku. Okey. Nampak menarik tapi it's very challenging. Okey. Sebab kalau engineer, elektrik, mechanical dia ada manual, hmm. dia hmm. nak rujuk. Hmm. Kalau mesin ni rosak, hmm. dia tahu apa nak buat based on the previous case dan sebagainya. Tapi manusia ni hmm. pelbagai-bagai jenis jenis dan agam dan, dan... <laughs> Kan. So It's a challenging lah. Ha, ha, ha. Tapi sekarang ni dengan ada teknologi, ha. uh, dia ada ruang okay. untuk kita kecilkan kepelbagaian tu. Okay. Just kita nak identify mereka the tu. The variable tu kurang ha, sikit lah. Kita boleh, lebih kita boleh kita kita fine tune fine tune sikit ha, lah. Yes. So, memang kau belajar uh, apa dalam bidang human development, human resource. Human resource. Uh, so, kerja dalam bidang tu juga? Selepas kah, atau tu, kita, lain? kita try lah. Ha. Kita try lah nak kerja dalam bidang tu. Ha. So, involve dalam uh, pembangunan... Uh, Uh, construction, mm. entertainment uh, untuk menjalankan uh, what we thought yang dibelajar belajar dalam universiti tapi I'm more focus towards recruitment dengan uh, training okay. basically before this training tu bukannya aku yang buat training mm. so we help the trainers to organize uh, for the companies okay. and what not budak-budak uh, baru masuk keluar universiti kan uh -huh. yeah. so we help But punya. I can see macam mana uh, training tu diadakan sebelum tu, which is mm. kita perlukan ada TNA training mm. need analysis yeah. to find out keperluan mm. uh, seseorang pekerja untuk dapatkan latihan tersebut mm. uh, then, I'm more towards kepada recruitment mm. uh, local hires, foreign hires mm. I'm well-versed dalam documentation and the hiring process so dekat situ lah, uh, the first pain point yang aku rasa macam kenapa susah sangat nak mm. buat recruitment mm ni walhal kita nak berusuh dekat contohnya restoran kan mm, mm, mm. nak cari kerja part time dekat restoran, mm, mm, mm. time tu very high time christmas mm, new years mm, mm, mm. so kita orang dah engage dengan a lot of culinary uh, punya mm, mm. institute flamingo dan sebagainya kan cari uh, part timers untuk kerja yang mm, mm. kita orang malam christmas dengan malam new year mm. tak ada Okay. Sus susah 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 nak, nak, cari. Susah nak dapat orang-orang kerja kan? kan susah sangat part kan dan the gaji yang kita offer mm. satu jam time tu hmm. quite high. Okay. RM10. Hmm. Kan satu jam. Which is kau kerja daripada pukul 6 sampai pukul 2 pagi. Mm. Boleh tahan lah. As hmm. a student hmm. kau mm. nak dapat dekat enough amount. Hmm. So end up <coughs> uh, we need to try to solve that problem juga. Agent mm. uh, benefit. Mm. Tapi agent ni pula sama juga isu dia. Kan? Mm. So ada banyak demand. Contohnya mm. ada 10 mm. restoran yang perlukan. Hmm. So, agen hanya ada beberapa supply je. Yeah. So, dia pun uh, limited supply okay. yang dia ada. Yeah. So, that's where aku nampak macam yeah. we need to do something mm. kan, uh, dalam uh, meningkatkan macam mana kita nak matchkan pekerja sambilan je. Mm. Tak cerita full time lagi, kita mm. kerja sambilan. Because dalam like, F&B ni, dia punya turnover very high. Mm. Kan? Uh, aku interview hari ni, mm. tiga hari, hilang. <laughs> Satu minggu, hilang. So, time tu aku kerja macam mana? Takkanlah kerja aku asyik nak interview mm. orang tu mm. kan? So, we need to have some sort of uh, bukan data lah, trend, mm. Mm. some insight mm. untuk membantu recruiters ni not only uh, get the right candidates mm. tapi tahu candidates tu apa kelebihan dia untuk satu-satu uh, organisasi okay. lah. So, there's a first pain yang aku dapat rasa, there's yang kita orang rasa macam, eh we need to have some something more mm. Mm. other than apa yang dah ada available in the market mm. uh, those mm. time. So, itu permulaannya you did the app lah? Yes. Okay. Saya uh, ni bukan ada kemahiran buat apps pun. Mm. Tapi masa zaman uh, universiti, mm. I did my own band punya website lah. Oh, okay. So, time tu.. Main, -main band lah juga. Uh, <laughs> <Just> creative, <laughs> expressive uh. kan. So, kita try to explore macam mana nak buat website. Tapi uh, tu kan uh. baru zaman internet baru nak naik. Okay. 97, 98 uh, uh, kan. Uh. Universiti pun baru banyak cyber cafe uh, dan sebagainya. Uh, uh. So, kita banyak. Banyak masa, banyak masa. Kan, banyak masa masa semangat ingin tahu tu ada So kita try to learn dengan kawan sebab uh, I stay with uh, Computer Science punya student mm, mm. Uh, Dengan Architect punya student okay. so Design proses tu lain sikit mm. lah Tanya dia orang macam mana buat HTML so Simple je lah time to gif dan sebagainya so I quite amazed with technology those time mm. I think macam time tu macam Okay website pun dah really informative can Can share to the world mm. about about you about your band mm -hmm. what's your values offering mm -hmm. kan ah uh, cuma uh, because i have the connection dengan geng-geng computer science apa semua ni ah uh, bila ada idea tu kita akan macam throw the kan thrownya idea orang dia ramat tu kita ni, possible tak nak um, buat um, macam um. ni then uh, time tu kita orang rasa macam it needs to be dekat tangan Hmm. Time tu 97, 98 after kita, saya habis belajar pun 2001, 2002, still kepenggunaan smartphone tu tak tinggi hmm, hmm. di kalangan hmm. Malaysia. So, baru kita still, lagi lah. baru masa lagi. Tu baru. Belum, belum masuk lah. lagi kan. Blackberry pun tak berapa. Blackberry lah masa tu. Kan? Blackberry okay. ah, kan. Ah. <laughs> time masih <laughs> ada ada bata-bata ah. tu kan. Ah, okay. Belum belum yang touch lah, eh. screen so, lah. Betul. so, still tak convenient lah. Ah, ah. Because kita nak cari, to solve the problem tadi tu, ah, untuk cari recruitment, we need to have people always having the information mm, yeah, dekat yeah, tangan yeah. dia uh, that's where in 2007-2008 mm. I collaborate dengan my old schoolmate juga lah mm, mm. uh, my CTO, mm. my schoolmate dia ni memang hardcore tech lah mm, mm. okay? coders full stack apa yeah, semua yeah, yeah. nerd in, yeah, yeah. Programming, in lah programming lah kalau aku bagi dia satu hari pun memang They enjoy. Uh, that's, uh, that's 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 the key. Okay. Not everyone can enjoy mm. that things. Mm. Siapa ada passion baru dia boleh menghadap mm. macam like me. I tried. Mm. But no. you cannot enjoy benda no. <laughs> tu. <laughs> you cannot enjoy. Yeah. Uh, dia hanya orang ada that kind of passion and uh, focus saja mm. yang mm. boleh enjoy all mm. this programming. So, time dengan dia dia cakap pun, oh, time tu baru nak start uh, Flutter. Mm. Baru masuk dunia Flutter, then we got we thought that oh, this is This something good, hmm. which is we can only do one language hmm. untuk dua, dua, iOS dan Play Store. Okay. So that's where kita on start uh, programming for hmm. ayat lah. Alright. Uh. So kat situ dah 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 mula lah tahun bila? Tahun? 2018. 2018. So sudah so start development of, yes. of uh, hmm. the platform and all that lah. Uh, dan uh, so basically your platform ni nak kumpulkan orang-orang yang nak cari kerja betul Correct. so so macam sekarang ni ada fiverr platform betul. untuk betul. Uh, apa nama part timers yeah. uh, orang kreatif untuk nak mencari kerja kan nak ambil diorang so it's similar to that lah lebih kurang so, yes similar to that tapi uh, what apa yang kami tekankan dekat hmm. dalam uh, platform kami ni is basically uh, individu itu sendiri hmm. and how we define job tu sebenarnya. Hmm. That's why dalam Hire ni kami punya tagline is hiring happens here. Mm. H H H kan. Okay. Triple H. <laughs> uh, triple H. H, H. Hiring happens here. So kenapa hiring happens? here? Because we provide dua-dua jenis recruitment which is contract for ataupun contract off. Siapa yang tak faham contract for yang off ni? Ah ha, ni dalam kita punya apa? HR punya. HR punya. Doblah, okay. ha, tapi ha, please explainlah. Aku pun tak aku pun tak faham. lah. Baik baik explain. Okey, contract of ni basically contract of services lah. contract of uh, service you sign a contract okay. to provide the service, service. Ha. tapi uh, is a one service right contract for itu basically you do job with the company which is okay. you employed ha. Ha, ha. dengan company tersebut so there is a two angle dalam recruitment juga sebenarnya hmm. before hmm. this kita panggil full time part time ah okey kan uh, sekarang ni part time tu sebenarnya hmm. kita Kan taxi guys jadi macam gig. Okay, yes. sebenarnya yes. Uh, Tapi sama saja. Uh, Part-time uh, uh, dengan gig. Uh, right. So that stills to to type of uh, employment. Cuma uh, what we trying to uh, introduce kepada uh, the public. Sebenarnya kita hire tukang jahit. Uh, barber. Uh, basically we getting a service. Basically uh, we hire them for the betul, service. Betul, uh. So the concept hire we need to understand Okay. So so that siapa yang ada kemahiran is basically the ability to be hired. Kan mm, mm, mm. that's why we we tag our platform tu nama dia hire. Ha, so you, you have the potential to be hired. Mm. Sama ada you ha. ada kemahiran ataupun you ada pendidikan yang sesuai dengan majikan punya keperluan So kalau uh, kalau aku boleh simple, kan so contohnya kalau dekat GrabFood tu kita tengok uh, makanan-makanan kedai-kedai mana yang ada various menu tu hmm. semua. So dekat kau punya is more uh, service lah service, service based orang-orang yeah. uh, hmm. yang ada certain skills yang Betul. boleh buat certain uh, work kan certain, uh, yang boleh provide uh, service kan uh, so yang yang ada sekarang ni okey sekarang ni jenis-jenis yang, jenis yang ada servis yang uh, sebelum dia nak iklankan juga servis hmm. dia tu kita kena uh, basically verify hmm ia kompetensi dia. Okay. Bukan semua orang dia boleh cakap, oh aku tahu buat benda ni, ha, then dia can publish. Ha, ha. Ha, dia, kena lah, kan? dia, kena dia kena ada skill lah kan? Dia kena ada skill. So macam mana kami nak buktikan? Kita verify dia punya skill. Okay. Okay. So siapa-siapa yang dah publish dekat dalam Hyatt, so basically hmm. semua dah di verify yang okay. dia ni competent dengan ada skill dia tu. Okay. Jadi antara skill-skill -skil yang biasa, ha, barber, hmm. tukang jahit. Repair peko, repair yeah, kereta, yeah. tukar tayar. Yeah. Yang niche pula, yeah. wah ni very niche eh. memang yeah. tak ada kat platform lain aku nak okay. hire. <laughs> <laughs> buat pencetak batik, ah, buat okay. gasing, yeah. buat wow, okay. buat okay. craze. So, this type of person, yeah. dia tahu uh, value yang dia boleh offer pada yeah. orang. Yeah. Cuma, they don't have the right platform okay. to offer their own yeah. services to be hired. Yeah. Mungkin juga diorang sebelum ni mungkin dia market secara tradisional lah. Mungkin uh, orang kawasan tu tahu dan juga mungkin dia gunakan social media uh, tapi dia tak adalah macam integrated platform di mana kita boleh masuk dan tengok lebih Betul. ramai services uh, yang, yang, yang yang di offer and all that lah. Because the goal that we try to give to them, uh, bagi diorang ni sebenarnya we want to focus pada diorang tu untuk buat kerja dia je. Hmm. Tak payah buat lain. because hmm, dia hmm, pakar hmm. untuk gunting rambut contohnya. Ah ni. bidang dia lah. Bidang, bidang dialah. Dia bidang dia. Tapi bila dia start buat digital marketing gitu. Hmm. Dia nak promote, nak dapat customer lebih, hmm. dia kena buat promotion FB ad dan sebagainya. Betul, betul. Kan? Jadi FB ads tu create leads. Dia hmm. we try to explain kepada babo-babo ni. Dia hmm. dapat leads, dia yang kena menjawab ni. Hmm. Kan? Piche nak menjawab contohlah ambil satu minit. Hmm satu nak nak berjawab. Ha. Ambil 100, dah 100 hmm. minit. Hmm. Wah, 100 minit tu dia boleh gunting rambut orang. Okey. So I tanya so, dia. So instead um, of dia guna masa untuk nak buat FB ads untuk nak buat dia punya promo marketing ni, so benda tu dah dibantu. Betul. Okey. So okay. mean dia tahu aku dapat order je. Aku okay. okay. dapat macam GrabFood. Kat hmm. hmm. restoran ni bagaimana Grab bantu dia orang masa hmm. pandemic? It's basically visibility, awareness kepada yes. masyarakat setempat. Yes. Hmm. Macam kita tiba-tiba tahu ada restoran jual mm -hmm. ni dekat kawasan kita. Mm -hmm. that's number one. Number two, restoran tu tak payah buat all this leads punya inquiry. Betul, sebab semua dah ada kat dia. Dia terus dapat. Ah. Dia tahu dapat order, dia terus buat terus. Kerja buat, dia yes. terus masak. Ah. Which is effective lah. Mm -hmm. and very efficient punya proses So we try to replicate benda yang sama. Macam mana kita boleh bantu masyarakat-masyarakat masyarakat ataupun orang-orang yang dah ada kemahiran ni? Mm. For them sebenarnya kalau dia tanya dia orang balik, dia orang tak nak tahu pun. Kan? Dia tak tahu macam mana I can get the bookings. Mm kan because for them one booking one sale mm. kan sales betul. money hmm. uh, cuma apa yang mereka perlukan uh, itulah satu jaringan network hmm. untuk mendapatkan uh, new customer lah hmm. untuk dia orang so, so uh, kau, kau banyak fokus kepada skill base lah kan betul uh, so uh, buti rambut uh, repair aircon Uh, so benda yang lebih uh, apa menekankan kepada skill Uh, yang sekarang ni kita tengok ah uh, TVET TVET dah mula lah the last couple years ni kan ah uh, so banyak inisiatif yang dah diketengahkan balik ah mm. uh, walhal TVET ni benda yang dulu dah betul dulu dah cerita kan mm. uh, cuma TVET ni mungkin dulu kita nampak macam orang kalau ambil TVET ni macam uh, tak berapa pandai lah kan uh, second graders yang <laughs> tak dapat mm. continue masuk ini skill dari perspective uh, school vocational lah. secondary kan mm. uh, walhal Uh, kita tengok yang sebenarnya skill set tu uh, sangat penting Betul. kan hmm. uh, sebab dengan skill set tu kita boleh uh, continue the development of uh, the staffing uh, dan dengar kata diorang pun lagi loyal aku ada baca artikel daripada hmm. uh, ex uh, CEO Microsoft kot yang okay. perempuan tak ingat nama dia nanti kita uh, mungkin uh, letakkan slidekan gambar the, the article so hmm. dia cakap memang dia suka hire orang-orang yang ada skill tak perlu berpelajaran terlalu tinggi. Uh, orang yang ada skill ni uh, bila kita ambil dia skill set tu dah ada dan kita tambah lagi uh, bila dia orang nak continue belajar apa semua dan dia orang jadi lagi loyal. Hmm. Uh, so aku tak tahulah sama ada benda ni ada tak kau nampak dekat kau punya own uh, platform. Alright, uh, in term of Training lah. Training. Giving them more value. More value after And they have. It's basically apa yang Microsoft buat tu is uh, they give appreciation. Acknowledgement okay. dengan dia, they appreciate the person hmm. yang boleh bagi service kepada hmm. their companies lah. Hmm. But nak menyentuh pasal event ni, uh, basically I always look back to the history. Hmm. Contohnya in back in 600 years before AD yang okay. yeah, yeah, yeah. before yeah. kan <laughs> sebelum masihi lah sebelum masihi kan. lah. ya jong baba punya set tu mm. is available mm. kan those days daripada artefact kan itu membuktikan satu kemahiran bila dah hadir dekat dalam badan kita mm. benda tu is longevity sampai bila-bila mm. mm. dia okay. dia takkan hilang mm. nombor dua they prove humans always relate to service mm. kan kita sentiasa Memang perlukan, hmm. contohnya kutip rambut. Hmm. Dan yang ketiga, in the future, kan dengan sekarang ni orang cakap challenges AI, hmm. AI. automation hmm. dan sebagainya. <coughs> dekat airport pun dah ada penyambut tetamu. Hmm. Dekat hotel hmm. front office pun dah hmm. tak perlu lagi front office. Hmm. So, what happen to the front office yang ada hmm. sekarang? Hmm. Or in 5-10 years? Hmm. Yang tengah belajar sekarang ni kan? Hmm. So, that's why it's a good initiative that even though you tengah belajar kat universiti, get another skill set that can get you more values yeah. kan banyak skill set sekarang ni yang masa PKP tu banyak government uh, bagi matching kepada orang-orang yeah. yang dah dibuang yeah. kerja to yeah. get new skill set yeah. so that type of areas but they need to be marketed lah yeah. dia dah ada skill dia tak tahu macam mana nak dapatkan pelanggan baru yeah. so platform kau membantu membantu uh, apa uh, dapatkan pelanggan lah Yeah. So so sekarang ni uh, app dah ada. App dah ada. Uh, tapi dengar kata kau uh, fokus kepada certain uh, market segment saja kan? Betul. Untuk, untuk sekarang ni. Hmm. So ap, apa market segment yang kau fokuskan sekarang? Ha, ini ni satu orang cakap semua nak buat benda susah. Ha. Satu nak selesaikan masalah unemployment dulu. Bukan <laughs> kerja susah tu kan ha. second ni we enter plantation sectors. Plantation okey. Ha. kenapa ladang ni pula? Ha. Ni, ikut statistik ha. lah kan pekerja-pekerja uh, ladang ni kebanyakan ni sekarang dah berumur. Okey. Uh, kemudian uh, dulu ni back I baru dengar podcast keje tu kan. Oh, okay. oh baru baru memorize balik, oh felda started 2000 Razak kan? Ha, ha, ha. in 70s. Ha. So that this first generation, third fourth generation ha. settlers ni ha. dah tak duduk dekat kawasan okay. mereka. Dia ha. dia keluar. Okey. So tak ada siapa yang nak jaga ha. tanah ha. dia orang ha. sendiri. So what happened? Tanah dia orang tu, dia sub kepada Felda yeah. to manage, untuk jaga dia punya tanah. Yeah. Kenapa jadi macam tu? Sebab satu, basically the initiative created those days is for the family, yeah. not for only one person. Yeah. So, Torazat dia nampak lebih jauh. Yeah. Cuma, because of the industry itself cannot evolve. Kot, ataupun, yeah. technology cannot comply to them. Yeah. Ataupun, uh, people perception still yeah. look. Yeah. I think this is only ASEAN perception. Yeah. Aku tak pernah tengok european all the western punya hmm. civilization yang pandang agriculture and plantation like 3D job. Ah. Ha. Aku tak tahu 3D kenapa ah ha, eh. kenapa oh, Mungkin, Malaysia mungkin dia, uh, kalau yang tak tahu 3D job tu dia bukan 3D printer <laughs> eh. Ah ha, dia dia apa? Dirty dia, dangerous the, kan. Ah ha. so the, itu, dirty dangerous satu lagi the, the, the detrimental uh, lah tu. dia detrimental. Eh. Membayarkan membayarkan kan, ha. Dia membahayakan juga lah. lah. So bila pergi connect dengan geng-geng dekat Western apa semua dia tak nampak mm, mm, mm. agriculture, fishing, plantation mm, as the tea mm. job even itu itu actually satu industri yang memang uh, berkembang actually kan dekat Betul. dekat uh, apa uh, ada part lah. Uh, sejauh-jauh Thailand pun kan mm. tak sampai tak yalah sampai US apa semua dekat mm. dekat, dekat Betul. Thailand dekat yeah. Indonesia yeah. Uh, farming agriculture ni something yang memang okay. berkembang kan berkembang so tak tak nampak macam tak tahulah, mungkin persepsi kita dekat Malaysia ni kita tengok kalau kerja ladang ni uh, Maybe back, in, back Maybe in the last 10 years kot hmm. Tapi sekarang kita dah nampak lah anak-anak muda dah mula kembali uh, untuk um, berbakti pada tanah yes. kan yes. Yes. Jadi yes. dengan adanya kau punya app ni dia boleh bantu lah so, so your app So basically uh, macam to... uh, kita When we found out Sebelum ni kenapa anak-anak muda ni takut hmm. nak pergi kerja ladang hmm. Satu that Uh, label 3D yeah. second dia takut komitmen siapa yeah. tak takut kan aku pergi kerja ladang kan? kena kerja sebulan baru dapat duit yeah. Yeah. because the first point dia orang nak pergi kerja is still money yeah. kan? macam mana aku nak dapat duit dalam kerja ladang yeah. so kalau orang kata, ah, aku kena komit kerja 2 minggu ni yeah. kan aku tak sanggup 2 hari yeah. Yeah. baru tak sanggup dah kerja free kan dia anggap ah, baik tak payah yeah. so with flexibility gig type of job dekat ladang yeah. nombor satu kita tolong dia introduce them to the feel itself. Okay. Baru dia dapat rasa the feeling of the supaya hilangkan that 3D punya label tu. Right. Dia dah dapat rasa, oh, macam punya kejelangan best juga. Hmm. Because ladang always near to nature lah, hmm, kan? Hmm. Sungai, hmm. binatang buas. <laughs> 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 okay. uh, so ada yang anak muda sekarang dia tengok macam-macam aktiviti doang. Dia hmm. hiking, okey. Kan? Okay? Panjat gunung. So all these so, ada experience. yang suka ada, yang, ada suka. yang suka kepada kerja ladang apa semua kan. Uh, then uh, go back to motivation tu ah uh, hmm. untuk dapat duit. Kemudian uh, takut kepada komitmen. Hmm. And then number third, dia orang nak mudah, dia tak nak pergi dia tak nak pergi ketuk pejabat FELDA ke apa hmm. semua hmm. ada hmm. kerja kosong ke hmm. ataupun hmm. dia tak nak apply call semua. Okay. Dia nak macam macam grab lah dia hmm, rasa. Hmm, hmm. Web lah dekat phone je. Aku tahu hmm. besok dapat notification. Okay. Ada aku, kerja. Ada kerja. Ha. Pergi kat sana. So that means sekarang yang offer uh, offer untuk kerja tu is the uh, Felda punya. Felda manajer yang offer. Okay. So that means dia akan tahulah. Okay aku nak uh, apa tukang potong rumput contohnya Betul. kan. Betul. So dia akan offer benda tu orang ni akan dapat app. Tapi orang-orang ni pun ada skill tu lah. Kena ada skill. Kena ada Jadi skill apa lah. Felda buat, satu ha. dia akan uh, masukkan orang-orang yang dah ada kemahiran sebelum ni yang okay. bekerja dengan dia. Yang kedua, dia buka juga latihan uh, pada siapa-siapa yang ha. berminat. Buka latihan. Kan? Latihan dia tak lama pun, sampai okay. 6 jam. Oh okay. Kan. Hadir di pejabat Felda, dia akan bawa ke lapangan, it's like OJT lah, on job training. Okay, on the job training. Ha. Uh, so dalam 3 jam, you spend uh, with the experience punya workers, hmm. dia terus. Lepas tu dah boleh terus dapat receive uh, okay, notification. Notification dan semua lah. So uh, sebab uh, masa aku buat training dengan jabatan pertanian, hmm. ada juga banyak usahawan usahawan cakap susah nak dapat susah nak dapat uh, part-time ke apa hmm. semua, semua kan. So ini boleh jadi scope yang kau boleh kembangkan lah. Yes. Aduh dan agriculture itself, maybe kepada usahawan usahawan juga kan yang yang perlukan maybe part time workers lah time right. time seasonal yeah. lah time hmm. time hmm. raya mungkin nak memang nak, time nak. tu yang paling diperlukan ah, masa tu, back to eh, my pain eh, point tadi eh, tu time eh, seasonal tu lah yang eh. paling eh. orang cakap kalau oh, kita tengok uber dulu kan ah. high price time tu lah yes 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 so uh, kita perlukan lebih banyak orang-orang yang untuk menggunakan masa dia dengan lebih bijak lah sebenarnya so sekarang dengan dengan uh, felda ataupun the bahagian agriculture dah berapa banyak problem yang kau dapat source lah kalau nak jadikan measurement kan sebab hmm. yelah kita buat app kan Betul. kita nak kena apa tunjuk perkembangan app kita apa semua kan hmm. so macam mana dalam bahasa startup kita panggil traction hmm. lah kan hmm. traction hmm. lah so so macam mana traction so far oh so far in term Lepas of a few years buat buat the app and all that kan uh, uh, dengan Felda dengan Plantation tu we start uh, last year basically hmm. aggressively June hmm. uh, officially start dengan Felda and then we completed uh, 483 job completed okay. value at uh, 1.6 million. Oh, ha tu orang lah cakap bukan sikit ke gaji-gaji ah, ah, 400 dekat 500 uh, job. jobs valued at about 1.6 million over here Tapi bila aku buat benda ni kan ha. aku rasa macam kenapa orang cakap kerja ladang ni tak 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 ada tak lumayan ta, lumayan Ya betul ha. kan jadi mungkin orang tak tahu persepsi yes, lah persepsi persepsi, persepsi yes, orang yes, kan ha. Ha. dia ingat dan macam satu lagi ladang ni jauh jadi tak okay. ada siapa nak bercerita Okey. so the success story jauh daripada halayak ramai. Ha, ha, contoh ha, ha. kenapa grab rider semua semua dia, dia tertumpu tertumpu pada kawasan bandar okay. dan orang bercerita oh aku dapat RM4,000 ha. aku dapat 8000 sebulan ha, ha. oh best aku nak jadi rider ha. kan so, so ha sekarang ha. ada opportunity baru <laughs> kalau tak nak ha. jadi rider boleh jadi part time peladang eh tapi ada ha. perks lagi. Ada perks, perks lagi. Ada perks lagi kan. Ha. Mana nak susah. Nak pergi camping. Ha. Tapi dapat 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 gaji lagi. Ha. Kan contohnya macam anak-anak muda kita lah. Ha. Sanggup zaman best best ha. aku pun sama. Ha. Sanggup ke? Pergi tiga bulan pergi Australia. Kau betul. buat apa sana? Uh, petik buah kan? Eh? Uh, petik buah. Kerja ladang. <laughs> betul, betul, betul. betul. So, apa masalah dia sebenarnya? Ha, Adakah ha, kita ha. yang tak nak kerja ladang ataupun money is the value? Okay. Ha, sebenarnya, ha, that is the fight. We want to prove data yang baru hmm, ni. Hmm, hmm. Bagi kami, ni finding daripada Japanese Technology Company. Hmm. Ya, dia visit satu ladang dekat Malaysia. Hmm. Dia nak find out what is the potential of mekanisasi. Okay. Ha, mekanisasi boleh improvekan automation dia punya lah. automation, automation dan sebagainya kepada, dalam ladang. Pe, ladang Jadi, ha. dia find out pengait, eh, pengait hmm. tu, yang kait buah tu hmm cannot be replaced. Ah, okay. With machine. Ah. With robot. Alright. Ah sebab aku tanya juga kenapa? Oh rupanya ada teknik. Okay. <laughs> ada teknik nak kait dia tu. Bukan teknik tu uh, teknik untuk kait tu penting. Sebenarnya nak menjaga pokok tu yang penting. Okay. Kita boleh je kait, fuzul ah, robot kait. Ah. Cuma after that the branch tu ah. mungkin tak tak subur lagi untuk okay. the, next. the next punya buah. Ah. So, okay, this affected yield, that's why they don't want to invest yeah. in robotik dalam benda tu. Okay. Cuma yang saya pelik, kenapa harga gaji dia contohnya yeah. tak boleh, there is no supported data yang yeah. nak, nak, supaya dia boleh demand, aku dah kerja berapa jam, yeah. Yeah. I need to have this pay okay. rate, yeah. I need to have this pay yeah. rate. So we try to do this kind of method dekat right. dalam plantation sector. Yeah. Okay. So dia pun lebih pun cakap nampak career path dia and If they want to get more, they need to do more. Hmm. So. So dan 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 juga uh, dengan data-data macam tu, kau boleh clock in your experience lah kan. Betul. Uh, kita punya hours of experience. Hmm. Eh? Sebab benda skill ni kita apa? Makin experience bila kita makin lama makin buat kan? Dia bukannya kita belajar, tapi kita actually buat. So, so skill tu datang. So bila ada uh, app yang boleh track kita punya data. Uh, in terms of berapa lama kita dah buat so kita punya value pun macam pun pun, pun dia macam dia pilot dalam. lah hmm. kan pilot dia punya value is berapa lama dia terbang ha kan the clock in the hours ha orang cakap membanggakan ha. aku dah terbang 2000 jam 4000 hmm. jam so that je achievement hmm. dia lah milestone dia aku dah aku dah kait buah ni dah ha. berapa berapa puluh jam kan eh? berapa ratus jam dia kan berbeza kan ha. aku baru kait 10 jam dengan Perbandingan orang yang dah kait sepuluh ribu jam yes. uh. sebab dalam hayat pun we embed uh, this concept lah mm. uh, yang diperkenalkan oleh Malcolm Gladwell ten mm. thousand hours you need to hours. spend uh. to untuk get, kita jadi uh, untuk lebih seorang, seorang expert expert dalam satu-satu yeah. bidang yeah. tu uh -huh. you kena spend sepuluh ribu jam means dalam tiga tahun, tiga tahun setengah mm. lah mm. lebih kurang and mm. baru you cakap okay I'm expert in this okay. tapi try sendirilah okay? try sendiri record sepuluh ribu jam uh -huh. tu uh -huh. then you feel So kalau nak nak, nak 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 jadi expert buat podcast kena ada 10000 j <laughs> <laughs> Tapi eh dah mainlah ah. Tengok kawan-kawan yeah. <laughs> uh, apa team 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 yang uh, apa support ni dia orang dah senyumlah semua kan. Uh, uh, macam uh, boleh ke nak pergi 10000 hours kan. Uh, nanti nanti kita kira berapa uh, banyak <laughs> episod kita kena buat. So, uh, itu yang kami bantulah dekat dalam app tu. Tapi okay. dia dia macam, -macam game. So 10000 jam tu dia nampak je Aku ni basic, hmm. lepas tu bronze, silver, okay. so, gold. Okey, so dia ada element When of uh, click, re reward. Ah uh, uh, ada ada reward dia lah. Okay. So bila dia clock in uh, 10000 tu dia akan jadi pro. Dia dapat Pro. Okay, so ya. dia ada macam gamification sikitlah correct Alright. sebab okay. anak muda kita punya audience uh, so, so we try so dia, to bila dia tengok app tu dia interesting jugalah dia ada benda-benda uh, yang we try to we try to we try to take okay, so, interesting so so dah cerita sikit lah pasal app apa semua kan sebab so hmm. aku tak boleh uh, tak tak ter terpandang eh lah, ter notice uh, kau pakai baju uh. Uh, brand lagi satu kan uh, so rupanya uh, Talib ni ada lagi satu brand yang dia bawa tapi yang ni bukannya app tapi dia kemahiran juga app kan juga. ada app juga. Oh ada app juga <laughs> ada eh. App juga. Oh ada app juga. <laughs> ah. juga. Kau ni memang suka ke arah buat apps atau apa eh? Because I think so kau main ha. cuba cerita sikit baju okay. yang kau pakai ni. Ha uh, baju ni uh, is basically to represent a community. Community. Satu community bola keranjang lah basically. Hmm. Hmm. So dalam komuniti bola keranjang ni biasanya reference kita because bola keranjang ni dimainkan dan dicipta hmm. Hmm. Hmm di US okay. NBA kan? lah NBA lah ah. jadi kebanyakan kita punya success story kita punya reference hmm. kena hmm. tengok US because okay. they are the best hmm. kan macam hmm. NBA lah macam cakap kan hmm. uh, so uh, di Malaysia ni macam aku cakap aku belajar hmm. sekolah SBP sebelum hmm. ni hmm. so next year dah hampir 50 tahun hmm. SBP ni uh, membangun anak-anak muda main bola keranjang lah okay you ada kenal aku... orang lain yang main bola keranjang? Uh, ada kenal ada kenal seorang uh, apa member memang uh, state player lah ha. state player juga main basket ball uh, so kau main basket ball state player juga ha, alhamdulillah I state player aku play. play. <laughs> <laughs> aku tanya tadi tu ha. because of tak ramai tak ramai tak ramai walaupun sekarang dah 2023 ke, kan ha kadang-kadang okay. bila aku keluar lepak dengan kawan-kawan hmm. kan hmm. kan contohnya kau kan ada ni pagi main basket lah kau main basket kan berbanding dengan kalau cakap aku ni main bola. Ha, ha kan. Ha, bola, bola. Dia macam biasa. Oh, okay, okey okey. Biasalah. Ha, bola kita biasa main. Anak main basket dia kata. Ha. 12 tengah malam ni dia ha, main ha, basket ha, apa? Kan. Ha, ha. yeah. Selalu selalu kalau aku perasan, a ha. uh, tengok kawan-kawan Cina yang ramai main, main basketball, yeah. kan? Uh, kalau masa dulu pun masa zaman aku main bola apa semua, a hmm. uh, gen geng-geng Cina selalu main basketball lah. Aku pun yalah mungkin satu kita tak ada hype tu nak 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 main. Uh, tapi masa zaman-zaman sekolah dia orang pun tak tinggi mana juga. Lah. Tapi dia orang lebih suka main basketball. So uh, uh, Chinese will be in our country quite some time juga. Hmm. So bola keranjang di kalangan orang Cina ni start in 1927. Okay. Okay 1927. So first SBP in Malaysia is 1924 MCKK. Okay. Tapi time tu tak ada lagi pembangunan sukan bola keranjang. Ah, so hanya tertumpu pada masyarakat tiongkok. Okay. 1927. Then uh, after Uh, kita merdeka pun apa semua there still no penetration untuk pembangunan bola keranjang hmm. up until 1974 hmm. uh, itu pun dia rasanya dia introduce untuk uh, dekatkan inter social integration lah hmm. because uh, sukan pun dimainkan Uh, mengikut kaum sebelum hmm, ni hmm, kan, hmm. Cina main basket hmm. India main cricket Orang hmm. Melayu main bola, <laughs> bola okay. kan? So, kan SBP, so, ini pun, ah, tapi kita tak maulah cerita macam dalam then, uh, uh, podcast uh, yang lagi satu kan So, uh, they try to assimilation kan eh? uh, as, yeah, <laughs> they try to assimilation-kan dia melalui sukan Okay So, that's why they introduce bola keranjang di SBP uh, So, SBP okay. time tu ada 10 sekolah yeah. mm. Hmm, hmm. So, I'm part of the system okay. of the products So cuba bayangkan uh, kebanyakan player SBP ni dia kenal bola keranjang tu Umur dia 13-14 tahun mm, mm, mm. Which is quite late lah uh, oh, quite late eh? Any sport development oh, okay. is very very late So kalau that means kalau dia nak uh, terror main basketball dia patut di 8-9 tahun 8-9 tahun dah start main mm. basketball mm. tapi yeah, kecil kan. kot dia orang It's basically to get uh, conditioning Okay the Comfortable with the ball Ah, uh, Tak semestinya lah dia ball. boleh Tak perlu lagi kan? basically dia... the fundamental of basketball ni pelbagai lah hmm. tapi paling penting is how well you can control and handle the ball Okay. because ball tu adalah satu benda yang kena jaga lah hmm. tak payah cerita score lagi kan ha. Ha. kena jaga bola dulu kena kan kena jaga bola dulu ok alright kan so sekarang ha. kau punya involvement dalam basketball ni dah dah buat community sukan hmm. apa semua kan so apa yang kau rasa boleh buat dengan, dengan basketball ni So, so sebelum tu kau main uh, level apa? Main, oh, main okay. <laughs> level main sikit level yeah. apa? Ah itu betul lah. Kita play bila kita main bersama komuniti kita sendiri, kita hmm. tak sedar yang kita ada potensi. Hmm. Dengan kawan-kawan dengan -kawan, masyarakat Melayu sendiri hmm. apa semua hmm. sebab hmm. dia orang pun still get to know things kan. Hmm. Hmm. Bila my coach send us to play against the experienced Chinese hmm. player time hmm. Hmm. tu aku umur 17 tahun je hmm. hmm. kan. Hmm. Hmm tapi dia ambil lah 2 3 player daripada UiTM, dari hmm. Terengganu join us the team and we enter Terengganu Open. Hmm. That's first time aku main dengan experienced Chinese player lah. Okay. Ha. Dia punya trick, dia punya hmm. gameplay dan sebagainya. But eventually uh, I've been noticed lah by the state coach, hmm. uh, They offer to play Sukma okay. on that on that year. Ha ah. wakil okay, Terengganu wakil lah. Terengganu lah. Hmm. Okey oh, okey Terengganu kan. So uh, after that, that is my highest achievement lah. Okay. Uh, in term main, of main, uh, school basketball. Okay. Kan, uh, lepas tu, uh, after after entering university, uh, kita pun start main dekat university dan sebagainya. Mm. after university, I've, I've disconnect with basketball for 8 years. Oh, okay. Right. Sebab sibuk, <laughs> sebab sibuk. Sebab uh, satu, career, baru nak, career. nak start, uh. uh families. Hmm, hmm. And then, in my areas too. Tak ada court basketball. ball okay. Ah uh, so bila aku nak move to another uh, township, hmm. itu aku cari dulu. Ah <laughs> ada court basket, basketball. Basket, basketball court. Ah uh, ada basketball court dekat ah, kawasan ah, tu. Ah. That is my uh, factors lah okay. uh, to decide okay. uh, nak beli ke property tu atau tak. Okay. Right. So ah uh, again, basketball ni after 8 years tu that is about my coach jugalah. Hmm. Dia yang tarik balik elite uh why don't you do something about this hmm, hmm, hmm. uh because uh, when you want to do something development hmm. you unit fund hmm. uh banyak yang kita boleh keluarkan sendiri so hmm. we need to have a community fund so the advice to do a proper club lah okay. uh, club sukan so kita uh, buat kelab uh, sukan bawah sekolah kita orang dulu dululah hmm, hmm. so bekas-bekas bekas pemain uh, bola keranjang sains dungun we hmm. call it ex sharks hmm. Uh, X X -shops. okay. Okey. Uh, tu nama kelab jelah, lah, nama club nama. Club lah. Okay. Uh, So, so go set up lah, the club. We we have to set up uh, because uh, time to uh, my junior, one of the alumni juga. Uh, dia yang kembali ke sekolah untuk coach budak-budak tu. Hmm. Which is proven 2016 he himself dia main sekali dengan aku hmm. dulu. Hmm. Uh, he's won the championship in 97. Okay. Dia bawa budak-budak ni In 2016 hmm. Dia menang kebangsaan Oh okay Which is uh, Contribution dia sendiri hmm. So we thought uh, How we can make this more successful Macam kita nak naikkan dia punya uh, Basically Nak develop ni bukan training kat sekolah je Kena bawa dia pergi Tournament merata tempat dan hmm. sebagainya Need a lot of Logistic uh, Punya expenses lah hmm. So we need to have proper club barulah kita boleh buat some sort of funding dan sebagainya hmm. Hmm. Uh, we, aku jalankan benda tu dalam almost 5 years hmm. uh, lepas tu baru dapat tahu pula for me, SBP basketball tournament is very sacred to me hmm. Hmm. sebab okay. kau dulu daripada sana lah ha, uh, satu <laughs> satu lagi the culture, the hmm. huha dekat dalam tu it's like a carnival kan, okay. Time tu aku pergi so, aku rasa macam uh okay what i can do to improve the competition uh, uh, uh. when i go to pitch to the ministry uh, time tu ada ada some uh, bureaucracy issue lah yang aku dengar mm. dulu kan which is why we need to uh give extra budget mm. kepada SMBP mm. this is special school mm. walhal kita dah ada MSSD mm. dah mm. ada MSSM they also can play uh, that autonomous So there is issue tentang uh, budget so we try to chip in. Hmm, hmm. Kalau tak tournament tu akan tak boleh mainlah. Terkubur. terkubur lah. Tukubu. Okay, tukubu lah. Uh, sebab ha. tak ada budget. Ha. So we try to chip in, kita okay, tak apa. Kita stay kan untuk to this tournament but we help hmm. uh, in terms of financing, we hmm. try to look for sponsors just to make sure the tournament is still ongoing. Hmm. Uh, so alhamdulillah tournament tu sampai hari ni ada kita dah produce seterusnya. Uh, millions of players hmm. uh, before this uh, cuma what we try to add value kepada tu adalah kita hmm. didik anak-anak tu bukan hanya untuk main bola keranjang hmm. tapi to become behind the scene punya staffing crew hmm. sebagainya. Hmm. Dalam bola keranjang ni bukan kalau you nampak dekat TV tu hmm. ada pemain hmm. dengan ref je. Hmm. Tapi dekat tepi tu table tu membantu okay. pengadil untuk merekodkan apa yang terjadi dekat atas gelanggang. Hmm. Okay. So, itu yang kau jadikan app jugalah. Yes. Ha. So, kita mudah caralah sebenarnya. Satu, mudah cara orang nak refer stats dia, mm. dia punya score, mm. macam dia nak register untuk dah masuk tournament tersebut. So, so satu hari mungkin uh, Hopehood ni, Hopehood eh. Ha, hopehood hopehood ni boleh jadi uh, apa, pencetus kepada perkembangan basketball dekat Malaysia so, untuk to... untuk jadi macam NBA lah. Tapi, okay. So, so kenapa aku cerita mm. pasal basketball lah? Haa... Uh, kenapa basketball relate dengan uh, cerita usahawan kan sebab aku ada tengok movie uh, aku ada tengok movie yang cerita hasil kot hustle. ok baru uh, uh, baru kan uh. Uh, dan uh, a few ada apa tu pun macam selalulah tengok uh. Uh, dokumentari tentang uh, Michael Jordan uh, lepas tu yang apa nama yang yang uh, yang pasal hari tu um, Kobe Kobe Bryant hmm. kan uh, so sukalah tengok juga uh, dan, dan diorang ni pun Ramai yang dari basketball, hmm. dia orang jadi uh, businessman kan hmm. uh, jadi usahawan atau yeah. semua kan dan, dan baru tengok LinkedIn Stephen Curry. Oh, Stephen Curry ya, Ha ni dia tadi boleh boleh tahan. Oh, like <laughs> so dekat LinkedIn pun ada basketbol dia ha. semua kan. Uh, jadi uh, so kita nampak basketball ni masih aku tengok cerita uh, hustle. Uh, so nanti kita letakkan poster hustle. ha poster. <laughs> uh, apa movie tu kau orang hmm. kena tengok. Uh, so dia nampak macam It's not just about basketball, but it's also about character, and mm. it's also about building your character betul. as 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 a person, as a athlete, kan? Uh, dan benda ni dibawa ke keluar, betul, kan? Uh, so so itu itu yang aku cerita sedikitlah mm. pasal basketball, kan? Mm. Kan? Uh, so pada aku mungkin aku tak dapat nak rasa sangat sebab aku tak main basketball. Mm. Okey lah, sekarang boleh lah berdiri. Hook tu ada lah sikit kan kat depan rumah ada ada apa ada ada hope and all that boleh lah tapi kalau main basket ball tu itself aku tak ada hmm. tak ada that, that experience kan hmm. jadi from somebody yang main basketball ball ada ke relationship dengan character building atau buat bisnes dan apa yang boleh jadi benda yang kau bantu community untuk untuk ke arah character building uh, oh, apa okay. nama untuk untuk masyarakat kita yeah. For sure, ah uh, basketball ni is very intense and fast-paced games. Mm, mm, mm. So dia perlukan satu minda yang cepat untuk berfikir, mm. menentukan keputusan lebih cepat. Nah, mm. uh, itu perkara yang aku suka pasal basketball lah. Mm. Which is split second decision. Mm. You need to macam samurai, macam samurai mm, mm, kan. Mm, mm. You need to think one step. So one step, step, one step, the, one so step. So sebelum lah. kita nak masuk pain area tu, dah hmm. tahu apa nak buat. Bukan okay. masuk dalam tu dah kena block, baru nak fikir apa nak buat. Alright. So the way of basketballers think hmm. pun hmm. it's quite different. Hmm. So we think ahead, hmm. one step. Itu bukan masa nak main. kat training pun that is what we train for. Okay. Uh, dan apa yang uh, satu pepatah lah biasanya dalam basketball ni yang aku pegang sampai sekarang, which I use also in my life, hmm. in business. Hmm. Uh, Jordan punya pepatah hmm. uh, defense is the best offense. Oh defense. Ah, uh, defense, defense eh. Uh, defense, defense, is the best, best, offense, is the best offense, offense. Jadi kalau dalam perniagaan pun hmm. kan, offense is mean we go marketing. We go marketing. sales. Ha. What is defense? Hmm. Defense persiapan kita. Okay. Kita punya uh, uh, in term of equipment, in term of resources, hmm. in term of kalau macam aku buat apps, nak nak pastikan apps tu dah sesuai hmm. dengan uh, kita punya offense sebab kalau dalam maybe game maybe also doing research great uh, yeah. buat preparation so, sebelum kita buat satu-satu business hmm. kan uh, so buat uh, buat market survey contohnya so those are offense lah betul those offense okay those are defense those are defense so, kan so uh, kalau dalam game real pun defense defensive ni is basically we try untuk halang dia mencipta jaringan dalam masa 24 saat hmm. So in 24 20 saat, uh, 24 saat. So in this 24 second is basically we satu nak deny hmm. and force them to make a mistake. Okey. Kan okay. kadang-kadang kalau tengok ada orang main basketball tu dia terfall. Hmm hmm hmm. So the philosophy of defense is basically to force them to make a mistake. Okay. So when they make a mistake, we have the window opportunity hmm. kan okay, to attack and hmm. create the goal. Hmm. Okey. Jadi dalam business pula it's basically On defense observation is very important. Okay. You observe the market. Observe the market. Can observe the trend. Hmm. Uh, how the trend move. Sama juga macam kita main basket. Tengok macam mana dia bergerak, ke kiri ke ke kanan ke. So that kita tak, terpeng, peta, tak terperangkap lah dalam Correct. mistake ataupun yeah. perubahan kan. Hmm. Ha, tapi bila kita tak buat observation, kita tak buat research. But again, bukan hmm. observe sahaja macam tu lah hmm. Observe you Bear in mind, the goal is in front of you. Mm, mm, mm. Then, kena sentiasa fikir, I need to make him a mistake so that I can get the ball and score the goal. Kalau mm. objective is always to win lah. to, to get a goal. Uh, to score. Kan? to meet our goal. Mm. Tapi kita ada halangan depan kita ni. Mm. People handing the balls in front of us. Macam mana satu, nak suruh dia buat mistake, mm. aku dapat bola, mm. then I can attack the basket. Okay, so dalam konteks bisnes, uh, you observe Observe. You need to observe, uh, observe, observe uh, the market, do research like you hmm, said, hmm, hmm. and then, paling penting, your timing hmm. and your strategy hmm. to get the window opportunity to create the to create the goals. To get your goals. Uh, yes. Ya. So mungkin macam uh, macam macam dengan punya app tadi lah. Mungkin sebelum ni kita so ada ada masalah ke kekangan uh, pekerja. Hmm because of uh, mungkin uh, terlepas pandang ataupun uh, culture yang kita sendiri develop uh, menampakkan yang kerja-kerja pertanian tu tak best apa semua. Hmm. So ada window of opportunity lah kat situ betul? Betul. Ada window of opportunity dia orang hmm. buat cara hmm. tradisional so kau memudahkan kau betul. jadi pemudah cara, hmm. your app jadi memudahkan untuk dia orang dapat bekerja. Bukan itu saja, dia orang mudah untuk dapat kerja. Hmm. Before this dia orang bayar cash. Hmm. dekat ladang. Hmm. So how big risk of cash oh, handling dan, di ha, ladang ha, ha. so they need to hire security company ha, oh, to escort untuk <laughs> <to laughs> escort nak buat, payment? nak buat bayaran kan ha, ha. right? nak buat bayaran kepada pekerja okay. di ladang kan ha. yeah. so we we also help them to digitize that okay. dan mengurangkan risiko dia dalam okay. cash okay. handling okay. dan juga kalau dah boleh buat uh, apa payment dalam dalam app then maybe juga nanti satu hari boleh extend kepada benda-benda lain lah macam perkeso yeah. uh, dan hmm. juga boleh gunakan slip slip gaji untuk keperluan-keperluan uh, lain -keperluan lah betul, lainlah, yes. kan? betul. Uh, so yeah. so ada advantage lah dia bukan macam yelah kalau dulu kita nak proof uh, kita gaji mungkin ok 3-4 ribu tapi kita tak ada payslip betul kan? hmm. uh, semua ambil cash hmm. uh, jadi susah kita cakap kita nak buat satu-satu bidang kan so so benda tu timing yang cantik jugalah kan so mungkin benda uh, apa uh, sebab Uh, kau main basketbol hmm. adalah that that kind of uh, thinking kan tapi uh, so so dari segi the community that you that you are trying to build uh, apa apa yang kau cuba nak achieve dengan dengan basketball ni Okay, so basically still uh, sebab dah 50 tahun kan GSBP hmm. hmm. so sebelum ni dia hanya fokuskan kepada pembangunan pemain hmm. uh, jurulatih pun uh, diambil dari luar hmm. So what we trying to do this uh, year uh, awal tahun ni kita dah buat first collaboration dengan MABA hmm. uh, with SBP. MABA is Malaysian the... Basketball Association. Oke. Okay. Uh, Persatuan bola keranjang Malaysia lah, which okay. is macam FAM lah. Okay, uh, FAM Untuk bola lah. untuk bola. Uh, that's the untuk highest bola, authority for basketball. basketball. Okay. So uh, MABA pun nampak uh, basically untuk ini dia belajar dari Indonesia. Hmm. Indonesia pun start uh, IBL uh, 20 years back, 2003. Okay. And IBL is? Indonesia, Indonesian Basketball League. Okay. Sekarang dah jadi NBL, uh, National Basketball League. Okay. So, uh, adakah di Indonesia uh, apa perkembangan basketbol lagi besar daripada Malaysia? Ya, yeah, dia orang dah jadi Filipina. And it's proven uh, on the result. Okay. Sukansi so, baru ni, dia menang emas lagi. Hmm. Dekat Qatar, uh, Asian Qualifiers, hmm. dia menang lagi lawan okay. Iran. <laughs> so, the system, the method tu, Proven. Okay. How did they does it? sebelum ni sama juga. Uh, Indonesia pun all the Chinese are playing. Hmm. Uh, so the mass majority tak main. Hmm hmm hmm. So the president the oh, we need to bring this mass majority hmm, to hmm, play hmm. basketball barulah okay. talent pool semakin besar. Okay. Kan? Uh, bila talent pool semakin besar, barulah hmm. you punya satu competition semakin improve. Betul. Kan player dan juga, tu akan dapat juga improve. kita boleh cari lagi ramai Betul. talent daripada how, how people can improve basically bersaing. Hmm. Kalau dia rasa dia seorang je hebat macam hmm. Kobe tu kenapa Kobe boleh hebat sebab hmm. dia bersaing dengan Jordan. Okay. Dan dia always try to learn what I can do better than Jordan. Kan? Hmm. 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 Yeah. So uh, that means kalau kita boleh create a, apa a, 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 bigger pool, a bigger pool. A bigger pool. First objective competitive spirit how, lah. Dah, sekarang ni 2023 kan. Hmm. Macam mana kita nak besarkan pool ni hmm. eh? kalau sekolah kebiasaan pun tak ada ajar bola keranjang. Okey, fair enough. Again kan sebab the age group tu kita perlu latih mereka start daripada 8 hingga 9 tahun mm, mm, mm. kan okay. uh, so macam kami dekat SBP 13 tahun baru start main basketball mm, mm. also we can show that the progressive mm. kita mm. boleh achieve something lah okay. in term of skill development mm. walaupun kita start lambat mm. cuba bayangkan kita ni start awal mm. dekat sekolah kebahasaan dah ada mm. which is sekarang banyak-banyak akademi-akademi buat mm. cuma it's not really accessible in mass market Okay. kan okay. Uh, jadi part of uh, after tadi kita dah bangun uh, jurulatih so jurulatih ni uh, akan melatih sekolah-sekolah asrama tu cuma hmm. so, what we try to create with maba as well is macam mana kita nak memperkenalkan bola keranjang dekat sekolah kebangsaan okey uh, barulah mereka yang ada bakat ni kita boleh serapkan juga masuk dalam SBP hmm. supaya SBP ni competition tu lebih lah. tapi tapi ini banyak level sekolah lah sekolah grassroots grassroots lah ha talent is about sebab uh, grassroots so dia tak ada tak ada sangat dengan community ada sebab selalu kan kita tengok kalau dekat taman-taman kan ada uh, apa basketball court yes betul tapi tak terjaga ha. sangatlah kan Correct. nak yeah. cari padang bola lagi susahlah hmm. kan hmm. ha, selalunya tapi basketball court selalunya ada lah lebih lebih apa tu kan dan ha. dekat kawasan Subang Jaya ni memang dah establish the only apa EBT township yang paling banyak court basketball. Ha ah, okey. Subang Jaya eh. <laughs> MPSJ. <laughs> MPSJ. <laughs> paling banyak court bola keranjang. So so bolehkah uh. ini usaha ni nanti di di apa dibawa pergi kepada community juga mungkin satu hari untuk yeah, kita that, tengok. That, that's the culture yeah. yang kita orang nampak. Uh, SBP apa yang SBP buat tu. Hmm. We created a good culture, hmm. which is alumni pun goes back kita mesti main, main bola keranjang hmm. uh, kami pun ada Liga Alumni kan hmm. okay, so, Liga, alumni. Uh, Liga Alumni SBP sekarang ni ada dalam 35 pasukan main hmm. lelaki dan hmm. perempuan uh, but i can see talent tu akan lebih uh, banyak peluang hmm. dengan Liga sebegini hmm. after school, bukan dekat sekolah dia boleh okay. main setahun hmm. dua tahun hmm. je habis tu dia nak pergi ke mana hmm. so before this dia orang main lah club dan hmm. sebagainya Uh, tapi uh, we try to create the alumni ha. tu supaya they can uh, satu togetherness hmm. the brotherhood concept hmm. and second that rivalry concept tu still hmm. fresh competition ha. kan okay. so then Total mungkin right. dia boleh bermain dekat komuniti lah. that's right so we ha. try to replicate duplicate the same things that culture kepada komuniti hmm. bila adanya sekolah kemasaan punya inisiatif tadi tu sebab budak-budak ni sekolah kemasaan bila dah main kat sekolah balik rumah dan tu dia, dia nak main dekat taman mm sekarang ni budak-budak sekolah kemasaan hmm. pergi taman hmm. main bola. <laughs> main, main bola atas At, football court. Haa, uh, football court, uh, uh, court lagi. Apa, atas basketball Betul. court. Betul. Ada satu baru develop kan. Kenapa dia buat kuat bola keranjang kat sini kan. Malam-malam ada lampu yeah. tapi orang main bola. Main bola. Susah-susah pergi angkat tiang. Main futsal atas bola keranjang. So, yeah, It's the new thing. Benda hmm. yang baru yang aku rasa banyak potensi besar sebenarnya bola keranjang ni. Uh, towards of kalau you tengok coach kata, punya mm, cerita mm, kan? Mm, yes, yes. Uh, you want to be excel in basketball is not only physical, mm. it's your mind. Yeah. Uh, so that's why coach kata dia tekan kan, academic, mm, mm, academic, mm. academic. Betul. So the same model uh, need to be applied mm. in developing our basketball players. Yeah. So, so that kita punya next generation pun satu pandai main basketball. Uh, it's also a form of uh, character. Correct. Character yes, development. Ya. Alright so uh, terima kasih uh, Talib uh, banyak pula hari ni cerita kan daripada app pergi ke, ke basketball juga. Dua uh, topik cover. Dua-dua topik kita cover kan. Uh, so bonus lah. Okay-okay macam bonus lah untuk, untuk, untuk orang semua kan. Uh, nampak macam mana sukan tu juga boleh menjadi satu faktor untuk kita develop character dan uh, hopefully uh, Gen Z ni orang panggil kan uh, dia dia ada strong character lah bila dia masuk uh, bekerja nanti hmm. apa semua hmm. kan uh, bekerja dengan orang ke ataupun buat bisnes buat sendiri apa semua yes. kan yeah. so uh, aku rasa cukup lah kan? saya, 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 nanti nak tambah pula lagi satu topik kan hmm. itu kita Tunggu untuk okay. uh, next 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 uh. sesi lah. So terima kasih sekali lagi kerana oh. uh, Sudi meluangkan masa. Uh, dan uh, terima kasih kepada audience uh, kita. So uh, ada tak satu lagi quote basketball yang uh, mungkin kita boleh share dengan audience kita? Oh, okay. Baik, uh, uh, ada uh, tak? Kita nak uh, simpulkan lah. Quote ya. Uh. Apa yang kita bercerita ni is basically menjuruk kepada satu quote ya. Uh. kan? Time equals to skill plus experience plus network. You get more money. Oh, boleh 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 repeat lah. Itu itu macam best tu. Nanti kita tulis ya, kita, juga. Kita kita ada bahasa sikit eh. Ha, okay. Kalau korang ada masa, masa, gunakan masa tu untuk dapatkan pengalaman, pengalaman, kemahiran, kemahiran, jaringan, jaringan. jaringan. Pasti korang akan dapat duit lebih atau better oh, life. Ah, satu lah. dia. Pasti aa, eh, itu pasti. Pasti. Eh. pasti. Okey. Kenapa? Ha, ni, sikit eh. Aa, aa. People look time as It's simple equation, ha. uh, equation, which is time goal. Ha. Cuba orang, cool. ha. aku ada masa aku caj duit. Ha. Hmm. Hmm. Ah, Itu dah salah dah. Okey. Duit kita dapat hari ni? Hmm. Petang dah habis. Okay. If you use time, hmm. time precious, boleh hmm. hmm. replace? Hmm. Tak boleh hmm. replace. Semua ada 24 hours. Semua ada 24 hours, semua tak boleh hmm. replace. Hmm. Tak hmm. Tak hmm. But if you get you spend your time to get much more precious item which okay. is skill macam contoh aku main basketball Okay, skill so sekarang basket skill kau dah dah dah, dah, dah nampak uh, boleh kembang kepada uh, the, yeah. the community development pula okay. so, so skill you you get new skills mm. and then you get experience with playing that skills okay. ataupun you get experience from other people like you mentors or mm, whoever mm, you get mm, other people experience Okay. and you join jaringan a network or you oh, create jaring. your own network Okay kan oh, itu aku rasa satu formula yang best lah eh. Ha. so, so sawan pun boleh guna so kita ada masa kita ada uh, apa uh, 24 hours uh, tolak separuh lah eh. Ha. kita tidur apa kan so gunakan masa yang ada tu bukan sekadar untuk nak develop bisnes saja, tapi cari skill cari skill baru uh, apa uh, dapatkan pengalaman mungkin pengalaman yang sedikit berbeza juga hmm. dengan skill baru yang kita buat tu dan juga jaringan betul. Oh, itu kurang ada formulir ya. baru ini. So jangan jangan terus jump to the point. Aku ada masa. Aku nak duit. Memang semua orang nak duit. Hmm. Siapa tak nak duit sekarang? Yalah, business kan yeah, kita nah, business nah, semua eh, semua orang kita rasa semua orang je tapi yeah. dia tak nampak the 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 character Dia dia hujung-hujung boleh dapat. So kalau kau orang tak tengok tak tak tengok uh, apa podcast ni sampai habis, yeah. mungkin kau orang tak dapatlah formula tu kan. Ah uh, dia dapat sebagai bonuslah. Okay, right. thank you very okay. much for the for the bonus. Uh, so terima kasih semua, kita jumpa episod seterusnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum.